Pukul je. Ketuk je, tolak je. Awak kat mana ni? Dekat Hard Rock. Ni berdekal dua orang. Saya kakak baru. Wah, kena tu pun dah hebat lah. Berapa poin ni nak? Darab 3 sebenarnya. Eh, yang tu situ berapa? Darab 2? 19, 10. Kita main juga. Kita main juga. Haa, try. Oi, dah dapat kan? Eh? Oh, kat tengah. Okay, satu lagi yang bawah. Nope. Oh. Oh, green juga kena lampu. Oh, lampu tu, lampu disco. Hai, birthday boy. Ui, sekejap ni awak makan. Tadi ada 3 ketul kan dalam tu? Ui, oh, banyak ni awak makan. Ni favorite Alung tau. Eh, awak pun sama? Oh, okey, jom. Cik ada tulis nama. Wow. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okey. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. A few moments later. Thank you.
adalah